Okay, kita proceed je lah Okay, sorry. Kita ambil masa sikit untuk topik emosi sebab semalam tak habis lagi kan. So semua dengar Dengar. Okay. Dengar. Okay, thank you. Okay, topik emosi memang akak yang present sebab akak adalah trader wanita yang sangat beremosi. So that too cikgu decided biarlah akak yang present sebab akak yang merasai that all the curve emosi semua tu memang kita merasainya kan. So bila kita bercerita tu berialah emosi kita kan sebab kita tahu benda tu happen dekat kita kan. So untuk KSP3 saya ada tambah sikit trade for trader ni. Yang ini pun saya baru baca dekat Twitter Dr. Amir. So I'm just sharing. Disclaimer, I memang dah minta izin dia untuk share. Okay, this is semalam pun kita dah emphasize skill tu 10% je. So untuk topik hari ni, wah topik yang sangat mahal lah kan. Sebab 80% daripada you punya trading tu adalah daripada kita punya emosi. How we want to control that 80% tu adalah emosi kita sendiri. So special thanks to trader jalanan. Okay, this is trade for trader. Profit. Okay, kita tengok kat sini earning kita, kat sini masa kita tahu. So yang pertama kita dapat profit tu iaitu hanyalah luck. Okay, sebab pada masa ni kita memang tak tahu technical tapi kita gain something dan kita so happy with that gains. So itu adalah beginner's luck. Macam Tuhan nak bagi kita rasa gain sikit lah kan. Kita happy-happy. And then sebab kita pun ikut buy call makin menjunam. So dekat stage ini kita lost money, kita lost confidence, kita dah scared. Portfolio semua merah bukan sikit banyak-banyak kan. Half of kita punya capital pun kita nampak unrealized loss kat situ. Kalau kita realise kan which is half of that burn kan. So kat situ confident kita memang dah out gila lah kan. Okay, so that was the second phase for trader. Okay, and then at one stage here you are, kita consolidate all the skill, kita absorb all the technical punya knowledge semua untuk kita break even kan whatever unrealized loss yang dah ada dekat portfolio kita ke ataupun kita start up with the new fresh of the capital semua tu dekat this stage. Okay, berapa lama masa yang kita kena ambil yang tu nanti kita go through satu-satu. Okay, so that is third stage where we consolidate all the skill, all the technical knowledge semua kat sini in order untuk kita arrive to the break even punya stage. Kita dah tak nampak sangat kita punya loss ataupun with the fresh capital yang kita dah cut everything, yang kita dah realise kan. So dengan this fresh capital kita start balik new journey kita. So itu adalah fasa yang ketiga. Okay, fasa yang keempat di mana bila kita dah dapat all the skill, all the technical knowledge semua tu, kita start dengan trading plan kita. Okay, yang masa yang beginner luck ni memang tak ada kan. Kita ambil buy call, kita ambil indie, yang macam bling bling beli, bling bling jual macam tu kan. Okay, so dekat phase yang ketiga ni kat sinilah adoption of the trading plan, exponential profit start. Okay, nampak masa dekat stage sini kita ada profit sikit lah sebab kita start capital kita kat sini. So kat sini curve ni naik dan bila dia menaik ini adalah stage yang final di mana kat sini kita memang dah achieve at one level yang kita dah comfort dengan kita punya position trading kita lah sekarang. Okay, so that's how the trade for the traders. So kita squeeze kan, kita zoom into one by one of phases lah. Okay, phase 1, apa yang Dr. Amir boleh summarisekan kat sini, saya just conclude lah apa yang dia dah highlight dekat tweet dia. Okay, peringkat pertama kita memang akan alami kerugian. Kenapa kita alami kerugian tu? Sebab apa? Kita tak ada trading plan, kita tak ada peraturan trading, kita tak follow pun peraturan trading, kita tak buat cut loss sebab
teknik harapan kita tu kan. Plus kita ikut kawan suruh beli ni kita follow semua kan, which is kita masa tu pun kawan suruh beli then kita okay beli, padahal kita tak tengok pun chat tu berada kat mana, tantang dia berada dekat satu puncak yang maha tinggi ke kan. So kita tak tahu benda tu. Okay, then margin call. Okay, so itu adalah fasa yang mana kita akan mengalami kerugian yang maha besar lah. Okay, so fasa yang kedua berlaku pada kita bila kita dah macam reda, kita dah tahu dah apa kesalahan kita. Okay, kita start lah. Kita start dengan gain the knowledge, kita cari skill tu apa. So kerugian kita akan berkurang lah dekat fasa yang kedua ni. Tapi kerugian kita berkurang sebab kita dah ada a little bit knowledge tapi kita tak ada disiplin sikit. Okay. So apa yang kita buat, kita dah buat dah trading plan. Trading plan ni which is you dah set up kita punya EP, entry price, kita dah set up kita punya TP, take profit punya price. Lepas tu kita dah set up kita punya cut loss berapa, support kat sini, kita kena cut loss kat sini juga apa-apa. Tapi yelah emosi kan, bila kita nampak reach dekat cut loss tu kita dah rasa dah oh ni sentiment je kot, esok mesti naik, oh ini catalyst je kot, esok mesti naik. That kind of feel tu akak boleh rasa lah sebab kita mengalaminya kan. So I believe everyone akan merasainya. So itu merupakan peringkat kedua di mana kerugian kita berkurang sebab kita dah ada direction sikit lah kan. Kita dah ada trading plan, kita dah ada kita dah tahu dah peraturan-peraturan trading, cuma kita tak disiplinkan diri kita lah. Okay, and then plus pengurusan wang yang tidak baik, maksudnya kita tak buat pun allocation kita punya capital tu, kita main masuk je. Tiada trading journal ni where you listkan every time you buat trade tu, trading tu kita listkan benda tu kan. Jadikan kita punya journal by weekly, by monthly, semua tu. Which is kita tak buat benda tu. Okay, so itu itu adalah fasa yang kedua. Okay, untuk fasa yang ketiga, di mana yang tadi kita cakap, kita akan melalui fasa yang break even, which is indirectly we get back whatever capital yang kita dah invested dekat dalam bursa tu. Okay, kita dapat balik. How soon we receive it is depend on kita punya perception, kita punya hard work yang kita dah buat untuk diri kita sendiri. Okay, so dekat stage break even ni, okay, apa yang Dr. Amir dah summarisekan untuk peringkat 1 hingga ketiga ni, sebab kita masih lagi taklah senior sangat tapi kita ada knowledge kan. So adalah lebih elok kita ikut strategi orang lain yang berjaya. Okay, kat sini merupakan stage di mana kami dekat saham picisan ni, okay, kami dekat KSP ni akan membantu anda, okay, macam mana untuk trade, kat mana direction kita untuk masuk, kat mana direction kita untuk TP, kat mana direction kita untuk kat mana stop loss, semua tu yang kat sini kami akan ajar. Okay, sebab kami tak nak semua berada dalam keadaan yang depression kan, semua macam tu. So dekat peringkat yang ini kita pentingkan capital kita tu sendiri. Okay, kita jaga modal sebab kita dah ada trading plan ni kan. Okay, so okay, itu peringkat yang ketiga. Peringkat keempat, okay, peringkat yang keempat di mana kita dah nampak dah bunga-bunga profit dekat kita punya portfolio tu kan. Kita dah nampak. Tapi taklah winning rate tu yang sampai 50% ke atas tu tak ada lagi lah kan. Sebab kita masih lagi macam takut-takut kan. Macam 5% je kita dah cut dah kan. Macam tu lah. Okay, kat sini, okay, nampak tak? Tahap anda 5 langkah ke hadapan. Maksudnya 5% profit, 4 ke belakang. Maksudnya 4% loss kan. So jadi kita punya winning rate 1% je indirectly. Macam tu kan. So itu adalah peringkat yang keempat. Di sini anda ada trading habit yang bagus dan strategi keuangan yang sangat baik. Tapi di peringkat ini, trader belum kenal pasti strategi mana yang terbaik dan strategi mana yang kurang berkesan. Okay, ini contoh macam yang Ronin cakap. Okay, macam yang Ronin cakap, contohnya intraday, apa yang Cikgu Nas akan ajar, there are many sangat
apa strategi untuk kita masuk bila kita nak scalping, bila kita nak intraday semua kan. Tapi you yourself yang decide which strategi yang akan suit you untuk you buat you punya trading plan itself tu lah. Okay, so dekat stage ni kita masih lagi macam ragu-ragu, tapi kita dah tahu dah semua empat-empat teknik tu kita dah tahu dah kan. Tapi untuk kita rasa comfort, rasa sama dengan jiwa kita tu, masa phase 4 ni mungkin kita belum rasa lagi lah macam tu. Okay, kita masih lagi mencari, kita masih lagi berjaga-jaga kan kat mana lah kita punya jodoh strategi ni macam tu. So itu adalah phase yang keempat. Phase yang kelima di mana kita dah ada berada di dalam satu stage yang kita dah ada consistent profit. Kat sini memang kita disiplin ikut trading plan kita, kita tahu kat mana nak enter, kita tahu kat mana yang nak exit, kita dah berani mengambil risiko. Semua tu lah. So ini adalah phase yang kelima. Tapi mana ini kan okay, peringkat yang kelima ni kita memang dah ada consistent profit. Tapi kita masih lagi as student lah kan, student yang untuk dapatkan profit dengan consistent. Itulah. Sebab bila kita berada di phase yang keenam, yang ni saya rasa macam Cikgu Nas lah ni kan. Saya macam bila saya buat ni saya terbayangkan, oh ni macam Cikgu Nas ni dia punya mindset ni pun jadi apa, financial freedom trader kan. So kita dah ada target kita nak jadi apa. Kita memang luaskan kita punya grow semua tu. So ini memang peringkat yang keenam ni memang is very high untuk kita achieve, tapi tak mustahil. Okay. So in summary, apa yang kita nak concludekan kat sini, setiap trader memang akan melalui semua fasa ni, percayalah. You yourself sekarang ni pun bila kita baca sama-sama apa yang I explain 6 fasa ni, memang you mesti akan cakap, oh aku berada dekat sini sekarang. Sebab bila akak buat pun akak pun rasa, oh akak berada di sini sekarang. Patut pun macam nak mencuba. Tapi ada yang jadi, ada yang tak kan macam tu. Tapi kita rasa kita boleh macam tu. So kita tahu sekarang kita berada dekat peringkat yang mana kan. So not so worried untuk melompat in respective phase tu kan, sebab itu adalah kita punya tempoh pembelajaran kita sendiri. Okay, so tak ada shortcut. Okay, tak ada shortcut sebab kita memang akan melaluinya. Cuma kita tak tahu short or long masa yang kita ambil untuk kita completekan that fasa tu. Okay, tapi apa yang boleh dipercepatkan untuk learning curve seseorang itu adalah dengan cara trading habit yang baik. Maksudnya tu disiplin dengan you punya trading plan. Gunakan trading journal. Sediakan trading journal. It's either weekly ke monthly ke. Kalau you nak template pun nanti kami boleh share. Okay. Ada pengurusan wang yang sangat jelas kat sini, mana you manage you punya position sizing, risk reward you kan. Okay, tu memang kita kena buat. Ada juga konten tu dekat dalam kita punya konten. Ikuti peraturan dan trading plan. You tengok 1 sampai 4 plus 6. Itu semua adalah diri kita sendiri. Apa yang KSP boleh manage ataupun boleh assist you hanyalah 1 daripada 6 cara untuk kita mempercepatkan learning curve kita, iaitu nombor yang kelima, belajar daripada yang terbaik. So insyaAllah we are providing you dengan cikgu-cikgu yang sangat hebat pada saya dan pada semua KMU yang semalam you all dah dengar. Okay, even though we are not part of the certified punya organisation, tapi ilmu-ilmu diorang tu saya rasa yang senangnya diorang punya explanation tu memang layman term tau. Itu saya nak cakap, semalam saya tak cakap pun. Contohnya sebenarnya apa yang diorang terangkan tu ada je dekat dalam buku teks sebab diorang baca buku tu. Tapi disampaikan dekat kita dengan cara bahasa pasar macam tu lah. Macam kisah-kisah pasar, macam kalau semalam Faiz is one of the person, kalau ada cerita pasal FA dia akan kaitkan dengan kita punya kehidupan seharian. Tu that's a good thing lah pasal Faiz kalau ada cerita pasal FA tu. So sama juga kalau Cikgu Nas ataupun Cikgu Hasbi kalau dia nak explain macam mana apa yang dikatakan supply, apa yang dikatakan demand, semua tu dia memang akan bagi contoh yang macam memudahkan kita untuk memahami sebab tak semua orang faham term-term dekat dalam
trading ni kan. So apa yang diorang buat, diorang akan explain menggunakan layman term yang mudah untuk kita fahami. Okay, so jangan samalah kan. KSP pun akan emphasize benda yang sama. Apa yang Dr. Amir cakap, jangan ambil masa terlalu banyak dengan tools analysis which is indicator, tapi fokus kepada pengurusan wang dan trading psychology. So where you are now, anda berada di tahap mana sekarang? Ada yang nak share ke? Tak ada. Okay lah. So that's it untuk trade for trader. Kita ada 6 fasa. Okay, so kat mana kita sekarang? Simpan dalam hati, nanti mungkin dah hujung-hujung kelas nanti mungkin boleh cakap, Kak dulu saya masuk, saya memang dalam fasa 1. Kan Alhamdulillah bila kami join KSP ni, saya sebenarnya dah berada di fasa 6. Wow, sama range dengan cikgu-cikgu. Taklah mungkin fasa 5 kan? Mungkin dah sampai fasa 5. Macam tu kan. So, it's good lah kan? Kami dengar pun happy. Jangan pula, Kak sebenarnya saya dah fasa 5. Tapi bila saya masuk KSP sebenarnya saya rasa ke fasa 3. Macam tu kan. So, tak nak lah macam tu kan. Bila dah fasa 5 tu, maintain lah. Kan? Nanti boleh kita sampai ke fasa 6 kan? Okay, so kalau tak ada siapa yang nak share, kita pergi ke 14 stages of trader emotion. Wow. So, okay, this is emosi yang saya rasa semua orang pernah rasa. Kita cerita daripada emosi yang pertama. Okay, emosi pertama ni, optimism ni. Okay, emosi pertama, optimism ni, you dah start dengan you punya trading plan kan. Kita dah start kan, kita dah nampak nanti kalau you all dah belajar macam mana cara nak masuk, macam mana cara nak EP semua kan. So kita dah start dah, kita dah ada trading plan kita kan. Kita dah ada trading plan, okay, bila sampai dekat harga ni, bila pecah resisten ni ataupun bila nampak dia tak pecah-pecahkan support, boleh bismillah, macam tu kan. So kita dah buat lah kita punya trading plan, okay, kita dah masuk. So masa tu kita dalam keadaan yang sangat excited, sangat optimis lah. Kita yakin dengan apa yang kita dah buat ni. Kan kita dah yakin dengan kita punya kajian semua. So itu kita punya emosi pada stage yang pertama.